Halo kawan-kawan semua, tahu tak di bandar ibu kota Malaysia ni kita ada satu taman eko rimba. Tak tahu kan? Saya dah agak dah sebab macam saya juga tinggal di ibu kota ni sudah bertahun-tahun tak tahu yang ada eko rimba kat sini ni. Tak pernah aku jejak ni. Tak apa, hari ni Greg akan bawa anda semua berjalan-jalan, kita masuk tengok apa yang menarik ada di Taman Eko Rimba ni yang terletak di Jalan Bukit Nanas ni dan di terbawah bawah Menara Kuala Lumpur Telekom tu. Jom, mari kita pergi. Let's go. Okey, so kakak ni semua dari mana ni? Daripada Taman Sri Melinada, daripada Bandar Pemaisuri. Ampang. Okey, biasa datang sini? Apa yang menarik sini? Sini kita orang suka hiking lah, hiking trail. Hiking trail. Selain daripada tu? Dia boleh tengok dia punya pemandangan hijau and then you can breathe fresh air. It's good lah for now kan. Kalau you nak exercise, sini lah. I mean, dia track tak tinggi sangat untuk yang beginner tu kita boleh jalan-jalan sini. Kalau beginner boleh start dari sini sebab sini tak tinggi sangat. Okay. You can bring your kids kan. Santai sangat. Ada jambatan titi gantung. Boleh naik-naik, seronok-seronok. Boleh tengok view. Scenery. The green scenery view. Green scenery in KL. Memang baguslah tempat ni. Good. Tapi apa yang tak baik di sini? Tak baik. So far, I tak nampak yang tak baik. Adalah. Sebab memang kalau ada view green ni memang cantiklah. Oksigen kan bagus untuk semua. Tapi saya rasa macam parking susah kan sini. Kalau nak datang sini, macam mana nak datang? Parking kena parking kat bawah. Kat KL Tower bawah tu. KL Tower. So, memang limited lah. Memang agak limited parking dia. Tapi yang satu masalahnya, kita kalau nak datang ni bersenaman kat sini, kita kena bayar kan? Kena bayar. Sekarang kena bayar RM10 nak masuk. Dulu bayar tak? Tak. Dulu tak bayar. Now kena bayar. Bila yang start kena bayar? First January. So a bit first shock January lah tadi kan. Sebab kita datang ni last year, bulan 12, free lagi. This year kena bayar. Tak bayar dah January. Okay, so you datang sebelum bayar dan datang selepas bayar, apa beza dia? Ada tak beza dia? Sama je.
Okay, rasanya bayar RM10 tu macam mana tu rasanya? Agak expensive. Expensive lah. RM10 is expensive lah. Okay. RM4 okey lah. I think. Kalau dia ikut RM2 is okey lah. Yalah, sebab kita orang nak exercise kan? Ah, okey, tak apa. Kita buat video ni, kita bagi tu orang management sini kan? Alright. Thank you. Bye-bye. Terima kasih kan? Okay. Ini apa ni? Tongkat Ali ni? Kita orang jumpa lepas nanti kita letak balik. Haa, bayar tongkat ni? Aku ingat you terjumpa Tongkat Ali. Jadi pokok apa? Merawan siput. Haa, merawan siput. Tadi kami jumpa pokok merawan siput. Oh. Merawan siput jantan. Haa, merawan siput jantan. Oh, jantan takutnya. Okey. Hello kawan-kawan, kita sudah sampai ke penghujung episod ini. Saya harap anda semua sudah dapat terlihat apakah yang kecantikan dan keunikan tempat Taman Eco Rainbow Kuala Lumpur ini. Jangan lupa minta share dan viralkan video ini supaya kita boleh membawa ramai pelancong ataupun ramai-ramai orang-orang datang daripada negeri lain, daerah lain yang datang ke tempat ini supaya kita boleh memajukan lagi tourism Malaysia, negara tercinta ini. Jangan lupa subscribe dan ring the bell supaya saya boleh membuat lagi video yang akan datang lagi supaya saya boleh bawa anda semua ke tempat lain lagi dan buat video lagi. Okey, terima kasih. Jumpa anda lagi di episod seterusnya. Bye-bye.